Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ija selaku penyelia Pusat Internet Desa Balik Pulau dan ahli kelausahawan sosial Balik Pulau ingin memperkenalkan produk buah pala yang amat termasyur di Pulau Pinang. Di Balik Pulau pada tahun 1986, orang Belanda telah memperkenalkan tanaman bunga cengkih di tanah Melayu. Mereka membanggar bunga cengkih untuk meningkatkan kualiti bunga cengkih. Pada masa itu generasi awal, keluarga Lin diperkenalkan dan diajar untuk menanam bunga cengkih ini serta penanaman buah pala. Kini selain bunga cengkih, Encik Lim Ching Ting pewaris generasi yang kelima mengusahakan bunga cengkih dan buah pala bersama 4 orang lagi adik-beradiknya. Beliau bekerjasama menguruskan dusun pala dan bunga cengkih serta melakukan pelbagai tanaman produk kampung yang lain. Buah pala ada 3 lapisan iaitu bahagian kulit, isi dan biji. Dapat 8 kegunaan buah pala iaitu ia boleh dijadikan jus, jeruk, rempah, jam, balm, minyak untuk mengurut, aromaterapi dan pewarna. Produk yang paling popular ialah jeruk pala. Terdapat pelbagai jeruk pala iaitu jeruk madu, jeruk bunga dan jeruk berkulit. Harga bagi 100 gram ialah RM2. Anda boleh menempah seperti yang dipapar di skrin.